Hello everyone, welcome to today's video. Hari ni I nak buat ayam kicap. Before start, don't forget to subscribe. Ayam kicap ni paling senang nak buat and ini I punya version lah. You perlukan bawang besar dan bawang putih yang dikisar, cili padi, serai dan halia, daun ketumbar and akar daun ketumbar, cuka, kicap, garam, ayam dan air. Panaskan minyak dan masukkan serai. Lepas tu masukkan akar daun ketumbar. Pakai ni untuk dapat more flavor and also dia wangi. Masukkan bawang besar dan bawang putih yang dikisar. Tumis sampai garing. Masukkan cili padi dan halia. Masukkan air, cuka dan kicap dan biarkan sampai mendidih. Masukkan ayam yang dah digoreng. Ayam ni you gaul dengan garam dan semut kunyit and goreng macam biasa. Masukkan daun ketumbar and dah siap. Jangan lupa like, comment, share and subscribe my channel and turn on the notification button so you won't miss out any video. Thank you for watching. Goodbye.